Ada 9. Using first aid kit now. Battle when the next revive flight arrives. The revive flight will arrive in 1 minute. That'll be her. Yeah. Engaging the enemies! Enemy down! Kami kat mana? Aku dah sampai kat korang ni. Ada step bawah. Ni lah. Ada orang kat aku kan? Okay, tunggu bro, aku sampai. Airdrop has been delivered.
Calon bedeh. Ah, macam selu, macam lebih selu sikit. Banyak. Aku tengok yang dorang kira kan, lebih kurang dalam 10 second juga dengan apa snowboard lama. Oh. Kalau macam ni orang boleh lari kat kita jentik ke? Orang. Orang ni. Orang. Wah, ada dia. Base. Ada seorang lagi, ada seorang lagi. Ada seorang lagi, seorang, seorang. Yeah. Wih. Mana? Wih, jauh. Ya. Cek, cek, ya. Kalau sniper nampak ni dah habis. Your teammate has scanned your dog tags. Tau, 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 tau. Dia lagi ambil tag member dia ni. Chip terminal is almost ready. Down to the last 5 team. Tau. Berat anjing ku. Tengok snowboard dia macam kat belakang. Tengok masalah. Tapi masalah tak nampak. Okay, aku nampak ada enemy. Saya nampak dia baru terjun. Ada orang pergi cat drop eh? Mana? Cat drop. Okay. Depannya, depan, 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 depan. EMP drone is ready. Tu, eh? Dia pakai sniper? Siapa Nizam yang pakai sniper? Nizam. Aku. Dia pakai. Okey, okey, okey. Pakai ninja. Aku flank kiri ya. Okay, mama ni ada satu pergi rumah ni ya. Dalam ya, dalam. Dalam. Alamak. Seorang lagi. Allah, belakang kanan. Ya, tinggal dua orang lagi. Oh, seorang dia tengah angkat member dah. Dia tengah angkat member dah. Ah, betul lah. Dekat tepi tepi ni. Ah, depan Nizam, depan Nizam. Tepi benteng tu. Tu tu tu. Mantap. Seorang lagi, seorang lagi. Allah, 40 tu tak cukup. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Aku punya nak habis. Kiri, kiri, kiri. Weh, alamak. Oh, tu. Aduh. Ya, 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 ya. Undui, undui, undui. Ya, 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 ya. Baling bom ya, baling bom, baling bom. Baling bom, baling bom, baling bom. Tak. Tembak lu, tembak lu, tembak lu. Mantap. Ambil.